kasih karena kasih Nabi Muhammad tadi, sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasih kepada umat dia, Allah tangguhkan kemurkaan dia ataupun lepas apa nama dipanggil azab ataupun bala. Itu pun hantar sikit-sikit supaya nak bagi manusia mengambil pengajaran iktibar. Kalau tak bagi langsung bala ujian, kita lagilah lupa kepada Allah. Macam dengan Fir'aun, tak pernah sakit, duk senang, duit apa bala banyak, nak bunuh orang dia bunuh, nak hidup orang dia hidup, nak nikah dengan siapa pun boleh, nak buat apa pun boleh, tak pernah apa susah. Maka dia akan lupa kepada Allah. Begitulah hak pemimpin atasan pun, nak apa pun, tol tak kena bayar, minyak tak kena buk, bawang tak kena beli, kerja duk makan ya. Dah apa lagi senang ya, mana nak ingat orang bawah ni tak pernah sakit dah depa tu, sakit dari segi duniawi depa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita duk minta Allah jangan murka kat kita, jangan murka kat kita ya Allah, jangan murka kat kami ya Allah. Dan jangan yang keempat, jangan bubuh kami dalam neraka, dalam neraka. Kami tak mau yang tu ya Allah. Kalau kita sebut neraka tuan-tuan, tuan-tuan bayang apa malam ni? Tuan-tuan bayang api. Sebut neraka, bayang api. Agak-agak dalam neraka tu ada apa lagi? Dalam neraka ada apa lagi? Dalam neraka ada sa'ud, ada bukit, ada gunung. Jabalun min nar. Sa'ud ni satu jabal, satu gunung daripada api neraka. Ia akan disuruh ahli neraka tadi naik panjat bukit tadi, gunung tadi. Dan lama mana panjat, masa dia letak tangan, lekuk tangan dia, angkat tangan, maka elok balik tangan, letak kaki, cayak lekuk kaki dia, angkat kaki, elok balik. Inilah sifat api neraka tadi, yang dia jadi bukit. Makhluk neraka nama dia As-Sa'ud, Jabalun Minna, bukit ataupun gunung daripada api neraka. Letak tangan, cayak tangan. Hey, cayak tu tuan-tuan rasa lagu mana? Balik saya lagi try buat tengok seorang satu, ambil ke bara apa kah? Dah. Genggam bara tadi, biar melecuk lebih dalam ni, tak sakit kah? Bara api belum melecuk tangan, sakit. Pergi jumpa doktor. Doktor ni, saya api pegang bara api, melecuk habis. Aduh, tolong perbaik balik. Tolong perbaik. Doktor memang tukang perbaik. Dia pun pergi perbaik, balut-balut pun, ubat cucuk, panjang becik apa semua. 3 minggu, lega. Lega-lega, buka-buka, balik ke rumah, perat pegang pula dah. Pergi pula jumpa doktor tu. Doktor, belum kena pula dah sedar. Tadi lega dah, hilanglah sakit lega tu. Lepas buka-buka lega, habis hilang sakit. Ni pegang pula, sakit pula. Doktor, tolong perbaik pula. Kena 3-4 kali tolong perbaik, doktor tu sepak. Aku nak perbaik yang seorang pun banyak lagi tu. Dia harus pergi pegang, buat puasa. Dia balik tengah tu pegang dah. Ni balik, lega pegang pula. Lega pegang pula. Lega pegang pula. Tua doktor dengan perbaik dia. Tuan-tuan, para jemaah saya. Tak sakit kan? Sakit dia pun. Macam tu juga tangan. Yang pegang nak naik gunung-gunung Saud tadi, cayak habis tangan ni. Dan apabila dia angkat tangan, elok balik, aduh-aduhlah. Suar kaki, cayak kaki pula, aduh-aduhlah, angkat kaki. Ada orang naik pokok nyok, bawa tangan saja naik. Tuan-tuan, saya nak tanya malam ni. Naik pokok nyok, tangan saja naik, kaki tinggal bawah. Mana ada orang kan naik dengan kaki serta tangan. Kaki tangan. No? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada kata tuan-tuan naik kaki, kaki tinggal bawah, kaki. Tangan saja naik tak? Mana ada? Naik kaki pun kaki dengan tangan juga. Tuan-tuan, kalau tidak, orang tidak lari lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, para jemaah sekalian. Malam ni habis rakam ni tahun tu pada amal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Awak bini tak apa. Hak awak bini takut dia salah faham. Apa punya ustaz ni? Lelah. Malam Ramadan pula tu. Lelah terpadah pula tu. Dah, bukan lelah. Apa tak faham pula tak jatuh dulu. No? Allahumma salli ala sayyidina. Tu lama mana naik dalam bukit tu, atas bukit tu 70 tahun naik sementara atas pucuk sana, 70 tahun turun begitu juga. 70 tahun 7 kali capok doa jadi 100
140 tahun akhirat. Bukit tu saja. Dalam neraka, ahli neraka akan menjelekan lidah dia. Agak-agak malam ni saya suruh tuan-tuan jelek agak-agak berapa inci boleh buat pula. Lidah tuan-tuan. Berapa inci boleh buat pula? Satu inci dah. Terlalu jelek je dah. Dah, jangan jelek. Saya takut-takut tengok ada orang yang lidah macam dah. Jauh lidah. Nah. Dalam neraka, ahli neraka tadi la yas'aru lisanuhul farsakh wal farsakhaini yatawaqqa'uhu an-nas. Ahli neraka akan menjelekkan lidah dia 1 kilometer atau 2 kilometer. Sebab kilometer walal farsakh dikira sebagai batu. 1 batu hingga 2 batu. Banyak panjang lagi lah. Tapi dah kita faham lah ni kilometer. Mana 2 kilometer panjang lidah tu keluar. Yang tawaqqa'uhu an-nas, yang akan dipijak, diinjak-injak oleh manusia ahli neraka juga. Ahli neraka ni pakai dia pijak atas lidah orang yang dalam neraka. Tuan-tuan, lidah kita tergigit gigi sikit, agak-agak pedih lah. Luka sikit lidah, Allah pedih tak makan nasi dah. Tuan-tuan, ni ada orang pijak. Pijak-pijak jadi macam lebur raya tu. Betul tak dah? Dah. Lidah tu 2 kilometer jadi lebur raya. Orang duk pijak-pijak atas lidah tu. Tuan-tuan bayang sakit terah mana. Eh, orang duk pijak kaki kita. Bukan pijak lidah. Lah ni kena berubuk-berubuk sikit. Terpijak kaki kita tu. Kena anak jari pula. Aduh lah. Tengok-tengok tepi berangkat nak temuk. Tengok-tengok Pak Ketua. Jadi temuk. Tuan-tuan, para jemaah sekian. Memang pijak kaki benda tu. Pak Jana berobok duit pakai miskin. Satu miskin, Pak Mentor pakai miskin. Mana dua-dua tak semayang. No? Allah SWT. Orang semayang ni, dia kaya. Orang haji main mengaji surau, orang kaya. Dah. Kalau miskin tak main. Maksudnya orang kaya ni. Walaupun duit tak ada, tapi kaya. Ha, kena faham balik elok-elok. No? Nah, kena faham elok. Tapi yang tak main tu, memang miskin juga. Walaupun duit, duit banyak. Tuan-tuan para jemaah sekalian, sakit tu pijak kaki. Lidah orang pijak, tuan-tuan boleh bayang. Duduk letak atas dalam neraka tu. Orang pijak pula. Pijak-pijak terkelong, belokak. Siapa nak berbaik? Bukan Sami Bilu. Sami Bilu JKR. JKR lah tukang berbaik. Sami Bilu. Tuan-tuan para jemaah sekalian, lidah saya nak kata lagu tu. Wallahu a'lamu bisawab lah. Nak cerita kata orang pijak lidah tadi. Na'udzubillah min zalik. Sebab tu kalau kita mengaji sifat-sifat neraka, sebut seksaan-seksaan dalam neraka, hak orang muslimat saja, hak perempuan saja pun seksaan dia berseribu satu macam seksa kepada orang perempuan saja. Kalau umum dalam neraka tadi, lagi banyak seksaan. No, kalau jengking dalam neraka besar lembu, besar kabau. Kalau jengking ada sab'una, apa nama, 70 apa nama dia panggil bahasa Arab dia. Sengat lah, 70 sengat. Nah, Melayu kata sengat, bahasa Arab lupa. No? 70 sengat dan sekali dia sengat sab'una aman. Dia punya bisa dia 70 tahun rasa. Summa yataharra lahmu, kemudian gugup habis daging-daging dia. Lepas gugup elok balik, patuk sengat pula oleh kala jengking. Masya-Allah dalam neraka. Tuan-tuan para jemaah sekalian, dalam neraka ni ada juga nak cerita kata besarnya. No? Eh, tuan-tuan selalu saya kira berapa lama dulu ni? Sampai ke 12? Ha? Kalau sampai ke 12 saya sat dia, saya 5 minit lagi. Tapi korang siap juga tuan-tuan. No? Allah salli ala sayyidina Muhammad. Haklah nak cerita dalam neraka ni. Inna zilal jildul kafir. Ha? Sesungguhnya tebal kulit orang yang ingkar, orang yang menjadi ahli neraka, masa hidup dia ingkar dengan Allah Ta'ala, tak mau ikut perintah Rasul, perintah Allah, maka dia akan jadi mangsa seksaan. Dan seksaan tadi nak bagi kuat kepada dia, Allah besarkan ahli neraka tadi. Tebal kulit dia isnani wa arba'una zira'an. Nah, 42 ziraan apa dia? Jingkat. Hasta. 42 hasta.
Sebaik kulit orang kafir dalam apa nama neraka 42 hasta. Tu terbaik kulit dia. Kulit hadullah ni. Nipih kita rasa ni. Esok dalam neraka akan jadi terbaik. Hak orang yang ahli neraka. Dan dia punya gusi dia, wa anna dirsuhu mislu Uhud. Gusi dia seperti bukit Uhud. Tuan hak mana pergi buat umrah, kita pergi ziarah di Madinah dan orang bawa pergi makam syuhada 70 syuhada tu, dan lah ni tak boleh nampak dah di buah plastik buah pula dah tau. Dia boleh nampak tanah-tanah kat pintu pagar. Dah dikatuk habis. Dah. Saya pergi baru ni ada katuk habis. Tak ada kalau siapa pergi katuk dengan kebatu tu, boleh tak pula tu. Dah. Tapi nak nak pagar orang Madinah pun nak, kita pun nak belakang cung pula. Kacau pula tu. No? Tak apalah. Belakang tu Bukit Uhud. Bukit Uhud tu berapa kilometer tuan-tuan? Lepak berapa kilometer? Dah, kalau sebut kilometer tu maktan luas lah. Besar lah Bukit Uhud. Itu baru gusi dia. Tempat duduk dia, punggung dia. Besar mana? Punggung dia, Nabi kata, wa anna majlisahu baina Makkah wal Madinah. No? Ni, punggung dia besar ni, macam mana? Kalau beli dadan di Mekah, beli diri ni mah Madinah. Tuan-tuan naik bas daripada Madinah tu, dah. Street sampai Mekah, berapa jam? 8 jam. 6 jam, 7 jam, lepas begitu lah. 6, 7, 8 begitu lah. Kalau roti makan nasi mandi, lambat sikit, lambat sampai. Dah, roti tahu tu ada lah tempat roti mandi tu. Nasi mandi tu. Tak apalah, 6, 7 jam. Hei tuan-tuan, pungkong dia saja. Haa, sahabat begitu pergi faham dah. Ni, Baina Makkah wal Madinah, dia punya besar punggung dia tadi, tempat duduk dia. Besar sungguh lah. Nak bagi apa? Nak bagi tambah. Walaupun hang tebai 42 hasta pun kulit dengan api neraka, tak ada apa. No, tak ada apa. Lebih 99 kali ganda tak apa. 69 kali ganda, 70 kali. Lah api dunia ni, daripada 70 kali ganda tu api dunia satu ya. 69 lagi tak ada. Duduk dalam neraka. Nah, esok dalam neraka tu akan jadi 70 balik. Hak satu ni pun tak lepas dah kita. Tuan-tuan, balik terai kubur punggung dekat tu siapa lah. Bakak-bakak tengok, boleh tahan nak kubur kat. Terai di, dah kubur, dah kuasa pemain. Dah kubur jadi penama, atromen ke apa-apa. Super power ranger kan. Tuan-tuan, para jemaah sekalian, Masya Allah. Yang saya tak apa nak sedap dengar tu, sudah. Saya berita sekiranya, saya tetap tu juga, saya tempat tu. Main tanya saya, Ustaz. Ini pusat sungguh, alih nakak tu. Agak-agak anu dia sak menang. Dia tanya, aku pula dah. Awang ngaji ni pun. Dia duk bayang, masa kita duk cerita besar punggung dia tadi. Kita cerita kot belakang punggung, tempat duk dia. Dia duk pusing kotak, kotak. Kalau lepas tu dia nampak datang tu. Dia kata besar mana. No, saya pun nak jawab, tak jawab pun nak jawab, tak jawab. Nampak memang juga. Tak kata apa lah. Kita penyih tu dua. Tapi dalam hati kata apa. Nak tahu anu dia macam mana. Masuk nak kau. Jawab-jawab. Kalau tak mahu, tak cakap tak mahu anu macam mana. Eh, teruk tuan-tuan. No, muslimat. Orang lupa tu dengan nikah. Dengan nikah, nikah dengan saya. Tak apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, para jemaah sekalian. Tak apa lah. Lagu mana cerita pun malam ni. Takat tu dululah insyaAllah. Haringkat-ringkat. Hak tuan-tuan tahu dah tu. Selain daripada Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Minta sungguhlah sebab kita ni walaupun memang ahli jamaah doa di majlis surau tapi dosa asalnya tak terlepas. Tak kecil besar, tak besar halus. Tak yang kita tahu, mungkin hak kita tak tahu. Hak kita tak sedar kita buat dosa tu kadang-kadang tanpa ilmu. Kita tak mengaji sebab tu, kita buat dosa benda tu. Kita terlepas pandang dah. Yang itulah kita nak minta juga kepada Allah Ta'ala supaya ampunkan sebelum habis Ramadan nanti. Supaya kita last 29, 30 malam raya tu, kita di'itqu minan nar, dibebaskan daripada api neraka ataupun dibebaskan senarai nama kita. Ada dalam senarai catatan orang yang terlepas waqina azaban nar, waqina azaban nar, terlepas daripada api ataupun seksa api neraka. Barulah hari raya tu seronok. Ni puak-puak tu haram tak main tarawih, ngaji pun dah duk pasang berita hu mocun menganak. Masya-Allah, duk pergi bazar Ramadan duk tengok tamu macam tu.
Nah, saja bawa anak. Kalau tak bawa anak, dia tak ada alasan nak beli. Orang tu tengok, hai, apa ni, tua-tua pun beli macam. Dia malu tak? Bawa anak, anak-anak macam yang nak macam. Dia kata, lega anak aku beli sama. Kali ni hak boy, kali ni roket, kali ni bola. Lepas tu, duduk lepak ke rumah saya. Oh man, tengok. Tentuan kau dah terima sekalian. Tak apa lah, rasa hati nak beli bola ni, bak, macam bola pun lawan balik. Dulu-dulu saya lawan. Dulu ni, boy saya lawan. No, tuan-tuan. Macam budak-budak dulu ni. Oi, lawan. Sopan macam dengan saya. Kami dulu. Macam budak-budak dulu lawan perempuan. Tak, tuan-tuan. Perempuan tahu macam perempuan. Aku tak tahu. Agak-agak macam dengan hak mereka duduk tanggung tu lah. Tu, macam tu. Tapi sama je lah. Perempuan tu, hak pulak pergi cuek. Cuek-cuek tu. Bahasa saya macam perempuan. Sini bagi pak tahu. Tahu je lah. Allah-Allah. Tak apa lah aku boleh cerita pun tak tahu tak apa hak tu no? Kita cerita tak main dalam ni no? InsyaAllah moga-moga kita diberkati Allah dalam bulan Ramadan. Kita mendapat title taqwa daripada Allah subhanahu wa ta'ala suci yang disebut la'allakum tattaqun. Jadi yang baik tu daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang salah silap tu kelemahan dari saya sebuti. Aku lukau lihazad wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.